Betul, nanti lepas meja record ni, meja letak kat mana? Ya, saya cuba saya tak WhatsApp letak tu? lagi di mana-mana. Saya bagi link dekat WhatsApp. Tapi saya memang tak sebab tu saya kata kalau boleh attend live class, sebabnya recorded ni kadang-kadang saya lambat. Memang sebab bila ada banyak benda nanti saya pun dah macam dia agak lost sikit lah. So sebabnya selalunya kalau boleh memang saya nak buat after class, tapi kadang-kadang tak berkesempatan. So selalunya terlupa. And then bila buka kelas balik saya teringat. Macam itulah cycle dia. Tak apalah, saya at least somebody ataupun ketua nanti boleh keep remind me lah. Keep remind me that madam bila nak masukkan. Okay. Tak apa, saya tak muntah pun kalau you keep asking me to do to upload the video tu ataupun to give the link tu. Okay, saya tak muntah pun kalau you tanya banyak-banyak. You remind me banyak-banyak. Okay. Claire memang tak ada Claire. Ada lagi yang tak ada. Siapa tu? Yang ada gambar dia macam. Ada lagi ni tak ada ni. Claire group ni ke group lain lah? Group A kot? Ke group C? Group C Group C kan? C. Satu. Okay, tak apalah. Nanti. Okay. Apa yang kamu ingat? Okay, what do you still remember of yesterday lesson? Or lecture? In terms of 3D. 3D particle. Dia apa? Dia ada tiga ni. We know that. Alright. Lepas tu dia punya alamak, tak ada sekejap. So actually to find the component X, Y, Z, basically apa fundamental yang kita gunakan dia? Basic fundamental to relate. Yesterday tu ada Guna apa? Guna apa? Asal saya lupa pagi-pagi macam ni Biasalah tu. Tapi tak tua lagi macam saya dah lupa. Sekejap, bukan. Dia macam dia macam apa? Mamai tu. Kau bangun pukul berapa ni? Pukul 9 ke? Kena guna tu yang tiga segi tu. Tapi tak tahu apa nama theorem Pythagoras. Ingat So basically it just like that. Simple sahaja, cuma gambar dia tu it seems like complicated because you have another new axis. Itu sahaja. Kalau dalam plane mungkin you nampak benda tu senang. Tak detect pula Facebook saya. Facebook pula tak detect pula saya punya USB. Mana pula ni? Tak apalah, kita tak boleh buka nota tu, tak apalah, saya lukis je lah apa yang semalam kita ni dekat PowerPoint. Sebab supaya punya USB tak boleh buka pula. Sementara tu kita tengok soalan semalam tu dan hopefully kita dapat kita masuk satu benda baru lah hari ni. Okay, I asked you to do question 2.71 and also 2.72 only for A question. Determine the X, Y and Z component of the 600 Newton force and also 450 Newton force. Okay. So, alamak. Saya membesarkan dekat dia. Okay. Jadi soalan saya semalam saya minta buat kerja senang je ni. I need you to do. Nampak kan saya punya PowerPoint ni? Nampak madam. Alright. So 600 Newton force, X, Y, Z component. So 600 Newton force ni apa? Apa ni? Force apa ni? Apa yang kita panggil force ni? Panggil apa? 600 Newton force ni apa benda? Force apa ni? Resultant force, okay? So from the resultant, you need to find the component. The component
for X axis, Y axis and Z axis. Okay, sebelum ni 2D cuma X dengan Y saja. Sekarang kita nak X, Y and Z axis. Okay, so sekarang ni kita kalau saya rasa saya tak nak buat yang 600 lah, sebab 600 ni senang. You boleh try, kita buat yang 450 Newton. 450 Newton ni dia macam agak macam, kalau you tak perasan you can do careless mistake kalau you tak perasan lah. Ada benda yang macam ni. Kalau kamu tengok it is in right for 450 Newton, X komponen dia will be negatif ke positif? Positif. Negatif atau positif untuk 450? Negatif. Negatif. Okay, sebab kenapa kita nampak lah, this is the X positive and then the force, it is located in area where you have negative X axis. Okay, lepas tu Y positif or negatif? Y positif. Y is positive and for Z or Z it will be tengok balik dekat WhatsApp kamu sementara saya ni. Saya nak crop gambar dia ni. Apa? Z dia apa? Z dia positif or negatif? For 450, Z positif or negatif? Positif. Positif. So, so we expect that we get the X component tu. Kita dah boleh agak lah, kita akan dapat untuk X component dia, X component ataupun Fx dia, kita akan dapat negatif. For Fy, we get positive. For Fz, we get positive, right? So now, okay, kita try to draw back lagi jelas ataupun okay, abaikan yang you can neglect the 600 Newton tu, tak payah tengok. So sekarang kita only focus 450 Newton. Okay, ingat tak dalam you punya nota slide semalam, so make sure that siapa yang ada download slide from YouFuture tu, you buka balik, tengok balik, sebab saya in progress untuk untuk buka balik nota daripada USB ni, tapi dia macam USB saya dia detect tak detect, jadi susah sikit. Tengok balik, right. Axis Y kamu kat mana, X kat mana, Z kat mana? Is it similar with this one? Is it similar with this one? With this question? Y is vertical and then X you have horizontal lah. Untuk Z dia perpendicular dengan X. Adakah sama ataupun tidak? Dengan dalam contoh yang semalam tu, sama ke tidak? Sama ke tidak? Buka balik nota tu, tak tahu kalau ada nota ke tak. X dengan Y sama, vertical dengan horizontal. Sama kan? X, Y, Z dia sama. Okay. Yelah kalau kata you hafal formula tak ada masalah lah. Tapi okay, cuba tengok betul-betul. Dalam you punya in your slide tu, theta dia, angle dia untuk Y dia duduk kat mana? Angle dia. Gambar semalam. Antara Y dengan it's between Y axis with 450 Newton ataupun or it is similar position with 35 degree ni. Ingat tak semalam? Theta dia duduk kat mana? Gambar semalam. Theta duduk kat mana? Theta mana pula Madam? Kau orang ada nota tak depan mata? Kalau ada nota depan mata yang semalam tu, tahulah theta tu duduk mana. Sama ke tidak? Theta tu dekat atas Madam. Apa dia Eldon? Dekat atas. Okay, dekat atas. So it means it's not similar lah. So kita pindahkan ke bawah. Jadinya, okay. Now, for Y. Okay, sepatutnya kita buat X dulu kan. Tapi tak apa, kita buat Y dulu.
Okay. For y macam mana kamu nak tulis dia? Fy F apa benda? Cos ke sin ke? Angle dia berapa? What is the angle or the direction to Fy? Berapa? Is it using cos 35? Sign. Cos sin. Sin 35. Sin 35. It's not cos anymore. So that's why you I hope that you did not memorize the formula. You understand how we get the formula. Okay, jadinya kat sini kita akan letak sin 35. Okay, 35 is not f cos theta y anymore. No. Dalam kes ini, okay. Okay, dalam kes ini this is not theta y lah. So kalau yang ini adalah theta y dia. Okay. Tapi kita kalau you nak juga theta y ni tak apalah, tukar je lah 90 tolak 35, then you get 55. So 55 lah. F cos 55 is actually F sin 35. Sama je. Faham tak? Faham madam. Faham eh? So now it means this is 450 Newton. Dia lag sikit. Okay, 450 Newton sin 35 degree. Or if you intend to use theta y ni juga kat atas ni, sebab ni ialah jarak antara your y axis and also the resultant. So yang ini kita letaklah 450 Newton cos 55. Nak guna mana? Suka hati. Kalau you insist to use this angle, then you just deduct 90 degree with 35. Kalau you nak guna apa yang ada, sin 35. Sama je. Okay, sama, dapat jawapan ni. So dapat berapa ni? Fx dia positif. Berapa? Kira tekan kalkulator. Uh, 258.11. 258 Newton. Point? 0.11. 0.11. Okay, so kita tak akan guna lagi nilai ni setahu saya untuk soalan ini. So tak apalah, kita ambil lah 0.11 Newton. Saya rasa mungkin kita akan gunakan nanti untuk soalan ni ha. Nampak? Dia suruh cari angle theta x, theta y and theta z. Sekali nanti kita buat tu hari ni lah. Okay. 258.116. So apa ni Fy ni? Ini adalah dia punya magnitude for y component of this resultant force 450 Newton. Okay, clear. So sekarang cuba cari, okay saya dah tunjuk satu ni, cuba cari now untuk yang, okay kita ambil Z lah sebab Z tu macam nampak senang sikit. Nampak clear? Okay, Z dia macam mana? Bagi saya jawapan Z dia for Z axis, for Z axis. Nak cari Z ni pakai macam mana? Remember yesterday? Just using theorem Pythagoras, cos sin to get the component. So tak susah pun. Actually it is very interesting, sangat menarik 3D ni. Cuma dia nampak pening sebab banyak sangat. 450 cos 40. Siapa tu? Okay, untuk FZ dia kata okay 450 ya? Cos 40. Ha. Oish, aku nak jawapan tu. Oh, jawapan. Oh, cos 35. Cos berapa? Cos 35. Cos 40. Cos 40. No, it is wrong. Salah. FZ. No, it is wrong.
FZ is not 450 cos 40. Tak boleh sebab cos kat sini adalah cos 55. Dan macam mana tiba-tiba boleh tank jadi 40 pula, cos 40 degree pula. Ada lupa something ni. How to get FZ? Tarik dia ke bawah Z tu, ke kiri. So samakan 90 degree. Ayah, why you make your life so complicated? Ada missing something. Apa dia? Kalau you tengok balik nota tu. Kena guna FH. Yes! Anak siapa tu? Sazali juga ke? Siapa tu? Siapa yang Bukan. cakap? Bukan anak Zari Sazali. Alright. So kita ada FH. FH tu kat mana? Where is FH? Where is FH? Where is FH? Why we need to use FH? Because now we are considering plane X and Z. X and Z. Which is plane mana kalau X and Z tu? X and Z plane. Kat mana? Plane mana? Plane yang bawah ni. Yang bawah ni. Jadi bila you, tak apa nanti saat lagi saya lukis elok-elok sikit lah. Ni macam gambar pun gelap. Kan? Ni. Plane ni. Plane ni. Plane yang bawah tu. Saya ada masalah lag Tak sikit. nampak Amin tu. Ya. Saya faham sebab sekejap saya try sebab pakai ni dia ada lag sikit. Saya nak try pakai yang Microsoft Edge. Kalau saya pakai Microsoft Edge, pen saya laju sikit dia boleh bergerak. Okay. Yang FH tu, siapa yang tadi cakap FH tu? Aiman. Untuk FH tu, apa formula yang you pakai tu? Untuk FH. FH tu dekat mana? FH dekat mana? Bagi location FH tu dekat mana? Yang hypotenuse bagi plane XZ tu. Ya, betul. Nampak tak yang lain? Hypotenuse for plane X and Z. Nampak tak yang lain kat mana? So, you all sebab tengok saya tengah save di dalam PDF kan. You see man. Cuba you tengok balik soalan tu dekat plane. Ya, sebab saya tengah save di dalam PDF untuk buka di dalam Microsoft Edge. So kalau Aiman nampak, okey lah. Sementara saya nak sangat-sangat lambat dia punya ni. So kalau you tengok balik yang plane this is Z, this is X, this is origin 0. Okay. Kemudian kita ada okay. 450 Newton, this is 35. So FH dekat mana? FH dekat sini. Hypotenuse for plane XZ. Ni FH. This is FH. Okay, ini adalah FY. Okay, FH, if we find FH, it's just to help us to find FX and FZ. Untuk membantu kita dapatkan FX dengan FZ.
Z. Boleh tak? Jangan bagi saya cakap sorang-sorang. Boleh madam, boleh dapat dah. Okay, sekarang tulis the formula and then try to find the FZ. FZ tu macam mana kamu nak tulis FZ tu? Tadi kalau you kata 450 cos 40 degrees, salah. Sangat-sangat salah lah. Memang salah lah. Berapa? Setengah jam. Sebab you kena faham yang ni. Because lepas ni ada satu slide tu you masih lagi boleh faham. Nanti ada slide yang kamu mungkin lepas tu dah pening dah. Mungkin pening lah. Kalau ini dah pening, nanti yang belakang lagi pening. So make sure you clear this side first. So FH dia sama 3.8. Kejap. Okay, FH dia. FH dia tadi kamu kata dapat berapa? 3.8 betul. Okay, how do you get 3, 6, 8 point 0.2 0.62. 0.62. So apa formula yang you dapatkan dia ni? Betul ke? Saya tak kata betul lagi sehingga saya tahu apa formula yang kamu pakai. Sebenarnya cos 440 cos 35. Cos? Dapat FH. Okay, dapat FH. So senang lah sebenarnya. Okay. Lepas tu FH cos 40. FH cos 40 untuk apa? Untuk z-axis, betul. So saya nak tulis dia punya pen ni lambat. So sabar je lah dengan saya. 450 Newton. Okay. Cos 35 degree. So you get 368.62. But we still did not get the magnitude for FZ or FZ. Okay, we only find for FH for the hypotenuse. So to find FZ, okay, you can see that this is equal to FH, okay, cos 40. Why cos 40? You can see that kita nak ambil adjacent dengan hypotenuse. So cos 40 degree. Tadi kata sama. Okey, tak sama. Sekarang ni masuk sini. So jadi 450 Newton cos 35. I'm struggling to write this number. Okay. Cos 40 degree. So your 368.62 cos 62 degree pula. 62 Newton cos 40 degree. Dapat berapa untuk Z dia? 282.38. 282.38 38. Newton. Okay. So yang lain clear tak? Tadi siapa yang bersuara? Aiman juga ke orang lain? Suara korang lebih kurang sama je. Siapa yang bagi jawapan ni? 282.338 Newton. Saya video. Aiman. aku. I'm sure. Hafiz. Tak marah hati.
Tak kisahlah. So at least more than one lah kan. Yang lain ada dapat jawapan yang sama ke ataupun jawapan yang lain? Sepatutnya sama lah sebab kita Sama. dah tulis the formula kan. Okay. Sama-sama. So now to calculate the fx. To calculate the fx. Sekarang dah senang lah kan untuk calculate fx kan. So fx berapa? Susah nak buka belakang ni. FH cos 50. fh Cos 50. cos 50 for fx. Yeah. Cos 50, negative. 50. Yes. 50. 50. Cos Ah. 50 cos okay, you nak pakai cos 50. Saja suka memeningkan orang dan memeningkan kepala dia sendiri. Boleh juga pakai sin 40. Memang boleh. Saja. Nanti orang lain dengar pasal pula jadi 50, mana datang 50? Dia tak nampak kan yang 90 tu. FH sin 40. So you can use FH sin 40 or you can also use FH cos 50. Sama lah tu, betul lah tu. Okay, so untuk FX pula, FX. Okay, you please put it negative right, sebab dia memang kita nampak dia ke arah negative x-axis. So FH sin 40 degree or okay, or you can use dia punya untuk or you can use FH. H saya terbesar ni. Patutnya kecil je. Cos 50 degree. Okay, so kira lah berapa? 236.94. Berapa? 236.94. 236.94. Yes. So everyone get the same thing? 2, 3, negative Alamak, lupa lah. Negative 236 point berapa tadi? 0.94. 94 Newton. Saya memang saya punya komputer dia lag sikit. So saya punya tulisan dia jadi buruk sikit. Okay, kita tulis balik lah. Kita tulis balik apa yang kita dapat. Ni tak mau. Okay. So kita tulis balik. Untuk 450 Newton, Masya Allah, Subhanallah. 450 Newton. Okay, saya cakap perlahan sebab pen saya pun bergerak perlahan. Okay, 450 Newton, this is the resultant. Okay, komponen X and komponen Y dia in terms of magnitude, X, Y, Z dia. X tadi kita dah kira, it will be negative 236 point. Tolong bacakan sebab saya nak kena klik balik slide ke belakang, so ambil masa lah. So negative 2, 3, 6.94 Newton. Okay, for Fy berapa? Tolong baca. 258. 258. 0.11. 11 Newton positive. And for FZ 282. 282.
Okay, Yeah. 282 Point- Newton. 0.38. 282.38 Newton. Okay. So saya biarkan ada decimal point ni sebab I need to calculate for the next question. This is answer for A. Right, find the component X, Y, Z for 450 Newton. These are the component for 450 Newton. This made the resultant. Ini yang made resultant ni. Jadi, okay. So kita tahu untuk sini Fx dia, Fy dia, Fz dia. Now untuk second question B. Okay, second question B. Dia minta you need to determine the theta y. Theta x, theta y, and theta z. Okay, theta z lah. So theta y kita tahu dah. Tapi kita boleh kira theta y berapa kita dapat daripada ni. Tadi ada cakap dah. 55. The theta y is 55. But we can also calculate to prove it whether it's 55. Memang dah nampak dah sebenarnya 55 dah. Tapi nanti kita akan tunjuk calculation dia lah. Alright, simple je, sama je. Okay. So theta x, theta y, theta z ni mana location dia? Okay, kat mana location dia? So, where's the location of theta? Okay, theta y, do you understand why we said it is theta y? It is measured from y-axis to the resultant. So basically, theta x and theta z, maksud dia macam mana? Kalau theta x, macam mana maksud dia? This is why. If you understand theta y, so you can explain where is theta x. Kat mana theta x? Cari paksi X ke FH. No, it's not from FH. Ada tak ke saya mention FH tadi? From the Ada ke x-axis saya to mention the resultant force. Yes, from x-axis to the resultant force. Okay, from x-axis to the resultant force. Okay, so ini adalah theta y. Okay. Theta x kamu ni dia ambil daripada sini. Positif. This is theta x. So theta z, we can guess that it will be here lah. Can you imagine? Theta Kalau z. ambil theta z negatif ke positif ada apa? Theta z Kita positif ke ambil daripada positif. So z is here is positif, yang ke belakang ni adalah negatif. Okay, so that's why nanti kita nak cari theta. Okay, kita cari theta x. Theta x, right, the formula dia. Okay, you tengok. Right. Sebab yang ini dia adalah, kenapa kita ambil di sini sebab cos lah. Cos theta y, ini cos theta x, ini cos theta z. Okay, jadinya so fx is actually f cos theta x. Okay. Fy f cos theta y. Okay. Tapi tadi kita boleh dapat Fy tak menggunakan theta y lah, boleh. Tapi sama je lah, at least yang at the end of the day dapat ni. Cuma bila dia kata theta y jangan letak 35 tadi. Kita kena letak 55 lah. Jangan kata theta y dia adalah 35. Okay. So Fy, it will be like that. Fx ada. Fz. Fz is equal to F cos theta z. Okay, jadi nak cari theta x macam mana? Nak cari theta x macam mana? Nak pakai apa daripada sini ni? Fx divided with
F cos apa divided by F pakai shift cos. Resultant force lah, which is the 450 Newton ni. Lepas tu you inversely ataupun arc cos lah untuk cari theta. Yep. Untuk cari theta X. Okay, so theta X berapa? So Fx you dah dapatkan, masukkan tanda negatif. Kena masukkan tanda negatif tu. Jangan ambil 236.94. Ambil negatif, you take negative 236.94. Then you can get angle more than 90 degree. Kalau you tak ambil tanda negatif tu, itu yang nanti kamu kira dia punya angle kurang daripada 90. Tapi sebenarnya kita dah nampak dah ada lebih daripada 90 tu. Untuk theta X. So theta X berapa? 1 to 1.77. 1 to 1.77. 1 to 1.77. Kita 1 to 1.8 lah. Okay, so theta X. Okay, ni kita sambung kat sebelah lah. Okay. Aku tak nampak. Okay, sementara tu kira lah theta Y, theta Z. Nanti saya nak jawapan dia. Theta X, we get 1 to 1 1 to 1. 1 to 1.8 degree. Theta Y kira juga. Kita dah tahu dah 55 tadi tu. Tolak macam tu je. Tapi kira juga. Kira macam tadi. Your Fy divided with a resultant. So katalah kira tahu dah theta Y tu is 55. You kira tak dapat 55. Something wrong lah dengan you punya Fy. Sama ada using cos ataupun sin tu salah. Theta Y berapa? 55. So, sama tak dengan apa tadi kita tolak tadi 90 tolak 35 is 55 lah, because theta Y is measured from Y axis to the resultant. So 55 degree and then theta Z Theta Z. Namanya tekan calculator. Tak nampak. Tak nampak. Sekejap, cuba tu scroll atas, nak tekan balik. Oh, you mean the value? I thought that you already Yup, write the the value. Maksudnya dia tak tulis aku. 51.13. 51.13. Betul. 51. How do you get the value? Is Fz divided with the resultant. Fz you get berapa tadi? 282.38 Newton divided with 450, you get 51 point. Ada point tak? Tak ada point lah. Tak ada point 51.1. 51.13. Ambil lah. Sudah dapat dah soalan B. So maksudnya kalau you boleh buat yang ni, yang 2.71 tu senang je sebab 2.71 tu sama macam you punya nota, yang first nota tu. Sebab 25 dia dah bagi dah, 25 untuk yang 600 Newton. For 600 Newton, theta Y is already given lah, dia give directly 25 theta Y. So ini boleh pakai Fy cos Fy is equal to F 600 Newton cos 25. Yang ni, kedudukan angle dia sama. Okay, so kena berhati-hati faham tak yang tadi macam mana nak cari komponen X dia, Y, Z, and also finding the direction untuk komponen X, komponen Y, komponen Z. Faham tak? Faham ke tidak? Faham Melia, faham. Okay. Kalaulah katakanlah kadang-kadang kamu tengok dia buat X kat sini, Y kat sini, Z kat sini. Right? And then they give you okay, cuba kita buat kat belakang lah.
Buat kat belakang. Buat pause tu kat belakang. Yeah. Okay. Apa yang berubah dekat sini? Apa Exist. yang berubah kat sini? Apa dia? Exist dia. Kedudukan exist dia. Okay. So yang ni. Okay, kedudukan exist dia. Now this is not Y anymore. This is X. Jadinya untuk Fx, how do you get Fx? Okay, let's say ni nak berapa letak ni? Nak letak berapa ni? Berapa nak letak? Berapa nak letak? Berapa ni? Boleh. Belasah Boleh. je sebab saya kadang-kadang tak terfikir dah berapa? 100? 100 lah. 100 Newton. Okay. So how to get Fx? 100 cos 60. Cos F cos 60. 60. 60, which is 60 is the theta x lah. So 100 Newton cos 60 degree. Now you see that you shouldn't memorizing the formula. You need to know where we get, but actually your formula is derived from simple principle daripada trigonometry, daripada teorem Pythagoras lah. Okay, jadi x and fy, fz and fy. How to get fy and also fz. Sekarang macam mana? Find FH. Okay, Ada FH FH dia kot. berapa? FH dia berapa? 100 cos 30. F? F cos 30. Dia suka juga pakai yang different ni. Dia. Sin Kalau Sin 60. masalahnya kamu dah faham tak apa. Saya takut nanti ada orang yang dia asal pula mamak ni cakap 30 kan. Kadang-kadang ada yang cakap macam tu. Tak apa, F saya tulis sin dua-dua. 60. Saya tulis dua-dua, tak apa, nak satisfykan kamu punya kehendak tu. F, Tahu right? je apa. Sin theta x, or you can use F, right, cos 30 degree. Mana datang 30 degree ni? Sebab dia tolakkan 90 dengan 60 itulah. Suka hati lah nak pakai mana. Kalau saya tak nak pakai banyak-banyak sangat nombor. Pening kepala. So 60 lah. Kalau you suka tak ada masalah. Mungkin dia suka tengok banyak nombor kot. Saya tak suka, pening kepala saya. Jadi for Fy, so how we write the formula for Fy? FH cos 20. FH cos, H ni patutnya kecil terlajak besar. FH cos 20 degree ataupun kita kata F sin, remember beza this is FH, this is F. Okay, F sin theta x, your theta x is 60. Okay, and then cos 20 degree. Now you see that it is different compared to the previous one. Sebab previous one tu Fy dia cuma pendek je equation dia, tak ada pula sin cos pula kat sini. So okay, Fz adalah untuk Fz. Hey, tadi you kata Fy berapa? Cos 20. Itu FZ. Fz lah. Aduh, haram cik korang ni. Fz. Saya dah tulis betul-betul ikut sin. Fz. FH sin 20 tu FY. FH. Tapi negatif. Ya. Okay, yang Y ni betul lah. Ni pun takut kita terlupa. Y ni adalah negatif. Negatif FH sin 20. Sebab now is Z here. Z dia kat sini. Dia pusing je kat situ. Dia pupak macam tu. Okay, sin 20 degree. So negatif F sin 60 degree sin
20 degree. Ni saya dah ajar slow gila sebab kebetulan memang pen saya pun jadi slow. So jadi memang slow gila lah. Lepas tu dapat. Okay. So nak cari dia punya, okay, cuba cari dia punya theta x, theta y, theta x we know. Okay, cari theta y dengan theta z dia. I assume that you have calculate the magnitude. So now kita nak cari theta y dia dengan theta z dia. Siapa ada masalah untuk faham, bagi tahu ya. Bagi tahu. Kalau saya tak boleh discuss di sini, maybe I try to help you through WhatsApp lah. Tapi kalau WhatsApp tu dia mungkin, ataupun dia mungkin kena conteng-conteng sikit kat kertas. Dan boleh tunjuk kat saya kat mana yang you tak faham. So, theta y dapat macam mana ni? Theta y. Saya nak masuk slide baru, tak sempat. Tapi saya akan bagi satu lagi soalan untuk kita tengok. Okay. Yang ni lagi senang lah. Berapa yang? Theta y dia berapa? Lamanya korang kira. Okay, walaupun theta x tu you dah confident memang tahu dia adalah 60, tolong tunjukkan calculation juga ya. Aku you over 107.23. Okay. So theta y ni memang akan dapat more than 90 degree lah because of this negative ni. So 100. So saya assume 100 berapa? 107.23. 107.23. Okay. Anyone have a different answer from this one? Tak apa, bagi tahu je sebab kadang-kadang sebab saya dah assume kamu dah masuk dah formula macam yang kat atas tu. Jadi saya ingatkan dah betul dah, takut dia salah kira ke apa ke. Anyone have a different answer from this one? 107.25 or everybody have the same thing? Dia sama. Sama betul tu. Untuk pakai formula yang sama je. Okay. For theta z means you have to find the f sin 60 cos 20 divided with the resultant which is 100 Newton. So theta z you should get less than 90 degree lah. Berapa? 35.53. 35.53. Anyone have a different answer compared to this one? Claire dapat berapa? Theta z. Sama je madam. Okay. Irdina? Sama? Sama juga madam. Oh, sama okey lah. So sepatutnya tak adalah careless mistake, tekan calculator. Okay. I have give you another image ataupun another question. So you go through in your WhatsApp. So question number 2.79. Okay. Soalan dia sekarang, kamu tengok nampak dah buka dah. Dah buka dah. WhatsApp dah. Dah buka. Dah buka WhatsApp. Gambar baru ke dia? No, it's not figure. Just go to ya memang saya bagi gambar baru tapi soalan tu tak ada gambar. Soalan tu just sentences 2.79 just a sentence. 2.79 determine the magnitude and direction of the force F. They give you 240 Newton I, which is for what? For X. Negative 270 Newton J, that one is for Y. And 680 Newton K, that one is for Z. Okay, itu adalah apa? Yang dibagi ni apa ni? 2.79 ni. Dia tak ada gambar. Yang dibagi tu apa? Madam tak ada send pun. Tak ada send pun dia. Saya send hantar dekat kumpulan mana ni? Hantar kat kumpulan mana? Saya hantar kat mana ni? Misteri ya. Kita hantar kumpulan A. 2C. 2C lah. Nanti dia pun terkejut. Apa hal nanti pun kena ni. Okay. 2.7, saya ingat sikit. 2.79. Determine the magnitude and direction of the force F is equal to 240 Newton I, negative 270
Newton J plus 680 Newton K. So apa yang dibagi ni? 240 Newton, negatif 270 Newton, 680 Newton. Apa ni? Resultant ke komponen? Komponen. Okay, so they give you the component. You have to find the resultant. Resultant in terms of magnitude Vector. and also direction. Okay, macam mana nak cari direction dah tahu dah kan? Macam mana nak cari dia punya magnitude dia? Macam mana? Agak-agak. Macam mana nak cari magnitude tu? It's not so simple macam tu. Tambah saja. Tambah tu baru selesaikan separuh perkara. How do you find magnitude for resultant? Macam mana? Tambah saja ke? Cos law. Oh. Rectangular component untuk 2D. Ingat tak macam mana you nak cari Tambah semua result? komponen, lepas tu squarekan dia, lepas Okay, tu before that you have to square first lah. X, Y, baru Z. set dia. Yes. Okay, cari dia punya ni. Okay, untuk soalan 2.79. So we try to finish up this one. Yang slide baru lain tu, itu lagi tak boleh terang hari ni. Itu lagi complicated. Itu kena terang 2 jam punya kelas. Lepas tu kita akan masuk ni. Kita habiskan yang ni, calculation ni. So 2.79 daripada buku Beer. This is from Beer. Okay. So X dia for Fx component, we have the magnitude is positive 240 Newton. For Fy component, we get the magnitude is negative 270 Newton. Okay, you can imagine that Y ni negative, we know that the angle theta Y, it is more than 90 degree. Jadi dia akan masuk Y negatif dekat area kawasan Y negatif. You boleh imagine dalam kepala kamu lah. Okay, nak lukis nanti kita akan lukis kemudian ni. Okay, Fz, it will be positive 680 Newton. Okay, macam mana kita nak cari dia punya resultant in terms of magnitude, direction kita dah tengok dah tadi. Sekejap. Magnitude dia Macam mana ni? Tadi ada kawan kamu tambah cakap dah tadi. semua dia punya komponen tu. Betul square, kena square root kan dia. Dia punya komponen square root. Lepas tambah tu setkan dia. Square root. Okay, you squared kan. Okay, negative 27. Yang ni dah akan jadi positif lah, kita tahu kan. Okay, 2 kuasa 2 and then plus 680 Newton. Sama je macam yang you buat sebelum ni. And then square root. So Fr, in terms of magnitude, you will get dapat berapa? Lamanya tekan ke? 668.66. 6? 668.66. 668. Ada yang dapat lain ke? 770. Macam mana ada yang dapat lain? Okay, siapa lagi dapat 66? Ada terlupa ke kuasa 2 ke apa ke? 6 and 7 tu macam jauh beza juga. I got 770, exactly 770. Saya tekan calculator, saya dapat 770. Okay, yang 66 tu datang daripada mana Macam mana Silap apa Siapa yang jawab 66 tadi? 6 something. Ini sebab lupa nak kurangkan negatif tu, dapat 66 something. Takkan lah. Tak apalah. So yang saya dapat 770 Newton. So this is the magnitude. Theta Y, theta X, theta Z dia berapa? Theta X. Berapa?
Oh, we have another 3 minutes ni. Cepat. Berapa? Lamanya tekan calculator korang ni. 21.84. Bila saya cakap baru ada suara. Sekejap. Berapa? 71.84. Okay, saya pun dapat 71.84. Okay, 71.8. Kita ambil 3 je lah sebab ni last dah tak ada nak kira kan. So 71.8. Okay, theta X, theta Y. Yang ni saya tak mau tulis formula sebab sama je. So saya assume dah okay. Kalau tak ada tolong bagi tahu saya, cakap tak faham ke apa nanti PM personal ke apa ke, tengoklah macam mana. Nak dah by group ke apa ke. Ataupun tanya kawan kamu yang menjawab dengan baik tadi. 110.53. 110.53. Okay, 0.5. 110.5 lah. Saya ambil situ. 110.5 degree. And for theta Z is equal to 27.98. Wait. Saya tekan. Apa? 27.98. Okay, 28 lah. 28. Okay, so sekarang ni macam mana dia punya gambaran dia. Gambaran force tersebut. So you see that Y is negative, Z is positive, X is positive. So kita ambil yang position Y dia. Kita ambil position Y dia yang ke atas Y dia vertical. So kita ambil axis Y dia vertical. Okay, Y vertical, Y. Sebab dalam buku statik ni dia banyak Y, guna Y ke atas. Kalau you tengok yang material science punya kadang-kadang dia pakai Z ke atas. Kalau you nanti you ada jumpa. So that's why kita jangan menghafal formula. Tengok axis tu kat mana. Kadang-kadang memang dia pusing-pusingkan je. So this is Z, this is X. Okay, tadi kita kata kita dapat X dia adalah positif. X positif 240 meter. Mana X dia? X 71.8. Jadinya daripada X nak ke sampai you punya FY ni macam ni lah 7. Bayangkan dulu, jangan lukis dulu. Okay, lepas tu untuk Y dia Dia ke bawah ni. Y dia ke bawah. Y dia sebab saya buat kat sini kan. So jadi Y dia ke bawah lah. Lebih daripada kita dah nampak dah Y dia lebih daripada ni. Daripada 90. Z dia adalah positif. Z dia adalah positif. So jadi dia duduk dalam ni. Dia duduk kat sini kat depan ni. Macam ni. So where is theta Y? This is theta Y. Which is 110. Am I right? Saya tak nak tengok, nak buka slide tu lambat. 110 degree. Okay, and then X dia berapa tadi? 28 71. 21. So macam dia akan nampak macam sebab sini adalah sebab ke sini kan. So ni 71. And then untuk Z is also positif. Jadi dia kurang. Kalau kata dia negatif, dia akan dekat bahagian yang belakang sana. Kalau Z negatif, you punya arrow ni akan kat bahagian belakang sana. So maksudnya dia masuk yang bahagian belakang lah. Tapi sebab Z is positif, dia duduk kat depan. Cuma Y saja dia ke bawah lah. So yang ini adalah untuk Z dia. Z dia adalah berapa? Z dia 20 So kecil. Patutnya yang ni kecil lagi lah. Yang penting kita tahu kat mana kedudukan dia antara Z-axis and resultant. Okay. Less than 90 degree lah. Kalau kata lebih, dia akan ke belakang. Untuk Z-axis. Sama juga macam untuk X lah. So resultant tadi you get 770 meter. So this is the position dia lah. Ini position dia. Okay, so dah terlebih 2 minit. I think we end our class for today, dah terlebih dah.
So siapa yang tak faham boleh tanya, saya tak nak nanti you all ada kelas lain kan nanti kacau pula. So apa-apa masalah nanti boleh tanya saya ya. So kita habiskan kelas kita dengan tasbih kifayah dan surah An-Nas. Right, so thank you class. See you on next class, that will be next week. Tutorial ada petang. Tutorial habis dah ke? Ke lepas ni ada tutorial? Dengan saya C2. Lepas ni C2. Tak apalah C1 boleh keluar lah. Tinggal C2 di dalam ini. Okay. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Yes. Thank you, madam. Bagi saya 3 minit ataupun 4 minit untuk bernafas boleh tak? Tak nak bernafas lah. Boleh madam. Tak boleh nak bernafas. Maaf madam, dah habis ke? Habis aku. So, baik. Ya, bagilah saya bernafas. Oh, dah habis kan untuk C1 punya madam? For the class, yes, we already finished. Oh, sorry madam. Emergency tadi. Ya ke? Padam pun. Sebab tadi ni tiba-tiba tinggal saya buat hal. Itu Tak problem. apalah. Yang tinggal ni untuk tutor kelas C2 because after lecture they have tutorial class with me. Madam. Ke you nak Contoh. dengar sekali? Tak. Saya tu saya dengar dah. Ni contoh kalau saya ada soalan kan macam saya tak nak ganggu waktu kelas, takut macam nanti orang lain tak dapat belajar. So saya tak personal dengan madam tak apa ke? Boleh, tapi jangan PM saya waktu malam. Saya pun ada family. Mana ada takdir nak ngorek orang waktu malam. Bukan, masalahnya saya ada family. Nanti macam saya nak ada family time jugalah. Kalau dah malam tu saya boleh, kadang saya tengok tapi mungkin saya akan jawab besoknya. Saya tak akan jawab. Tak apa. Macam tu. Boleh. You boleh hantar tapi saya tak akan jawab on the spot lah malam tu. Kalau kata siang petang tu saya cuba respond lah as soon as possible lah, macam tu. Cuma saya minta if you want to ask a question, better provide me like satu soalan you buat, you kata you tak faham yang ni. Itulah. Jangan macam Medan saya tak faham lah 3D particle ni. Sudah. Tak. Bukan saya tak macam tu. Kalau macam tu nanti saya akan jawab macam ni. Baca balik nota ya. Yang kat mana tak faham tunjuk kat saya. Nanti saya cakap macam tu. Okay, boleh Danish? Boleh saya madam. Terima kasih tau. Sama. The best lecturer ever. Not yet. We still have many weeks to go. Don't press me too much. No, I mean like macam best lah seronok. Tak ada stress, belajar tak ngantuk.
Sebab itu pada kamu, sebab dia different pada kamu mungkin kamu rasa okey tapi ada orang lain rasa tak okey, sebab saya tak boleh nak satisfy everyone. Sebab ada setengah yang suka lecturer yang garang, dia suka lecturer yang macam yang tegas. Push dia tegas. Ada yang suka yang 100% marah la. Saya tak boleh nak janji, tapi saya kata saya tend to be sarcastic sikit. Jadi tahan telinga lah. Itu saya punya kekurangan saya. Saya tend to be, entah mulut saya memang tak ada lesen lah. Jahat lah sebenarnya mulut saya. Macam tu lah. Ya tak apa. Tapi Okay. tapi in terms of memang saya sebenarnya seronok juga. Saya sebenarnya tu bila mengajar ni lah tempat yang C2 boleh download, boleh buka soalan tutorial. Sebenarnya inilah tempat saya release tension. Tak baik. Tak baik. Ya, saya mengajar adalah tempat release tension saya. Ya. So Okay. adalah. Cuma kalau saya tak, kalau you one day kalau you nampak saya macam tak ada bunyi, tak ada apa, macam senyap je, just straight, serious, saya ada something benda Problem. big yang saya fikir lah, macam tu. Okay, I see. tapi itu jangan mengaku dengan saya lah. Itu hari Baik, tu madam. jangan mengaku dengan saya. Okay. Okay, Danish boleh keluar. So orang lain Baik. nak ni tutorial. Thank you. Bye-bye. Okay. Dan boleh mau Yes. download Dah ambil dah. dekat mana? Diorang tak nak share dengan you C1. Jahatnya diorang ni. C1 dah keluar. C1 dah keluar. Ya. Sebab diorang dah download dah. Patutnya boleh je kalau dia share in WhatsApp group. So you don't have to download in YouFuture. Dalam YouFuture, course content, and then go for apa nama? My name. There is 3 folders there. You pick tutorial question 2018. Kenapa saya gelak? Sebab berzaman, saya pun tak update dah. Tapi kita boleh guna dia lagi, masih lagi boleh digunakan untuk kefahaman kamu. Okay. Dah ambil dah. Chapter 2 Chapter 2. You go for tutorial folder. There's a chapter 2, chapter 3, that's it. Itu je yang ada dekat situ. Chapter 2, chapter 3 and rigid body, that's it. I think that's the, you have 3 files only there. Ada 3 saja. Alamak, mana pula ni. Chapter 2 chapter 2. So saya sharekan, ini saya nak tutup. Saya dalam mode sharing presentation ke apa? PowerPoint ke apa? Masih lagi dalam ni ya? Saya nak tukar. Semalam kita buat question group dengan group C1. We do question mana sebab saya nak bagi soalan yang beza sikit lah. Daripada kan this one. Okay. So you see the question right now in front of you, in your monitor or in your handphone. Nampak tak? Nampak. Soalan. Betul. Nampak ke? Nampak ke tak? Nampak madam. Nampak. I can't remember question berapa yang diorang buat. Saya rasa diorang buat question ni kot, question 2 kot. So kita ambil question lain. Question mana ya? We go for question 3. Question 3. Right. So you have 2 forces acting on the screw eye as shown in figure Q3. Knowing that the force F is 900 Newton, calculate the magnitude of the resultant force and the angle theta
if the resultant force is directed vertically upward at y-axis. Okay, so the problem statement apa dalam soalan ni? Figure dia dekat bawah ni. You can see the figure in the next page. Page number 3, I believe. I think it's page number 3. So problem statement ni apa First thing, of course, you have to know the problem statement. You have to write, yes, Alden. 500 Newton. Huh? 400 Newton. Mana ada 400 Newton? 500 Newton. Okay, 500 Newton. Okay. 500 Newton. Okay, so let's say kita boleh labelkan dia ni F1 ataupun FA. It's up to you. So make sure you draw afterwards in diagram you are using the same label. So FA 500 Newton. Okay. Direction untuk Newton Okay. Direction untuk 500 ni agak-agak berapa direction dia? Boleh agak tak? Tahu tak? Theta kita tahu, theta kita tak tahu. Jadi kita tak dapat agaklah berapa dia punya direction dia, kita tak dapat agak. Okay, so tak apa. Lagi apa kita ada? We have F. Force F. Force F is 900 Newton. They don't give in the figure but they give the information in the question. So we have 900 Newton. Direction for the force F berapa? Direction dia. 60. Okay, 60. Okay, so this is 60 degree. So what the question asks you to find? Nak cari apa? Okay, yang ini saya tambah Yang ini saya tambah, saya nak kamu using trigonometry. Okay, nampak using. Kalau tak nampak pun imagine lah the word using dah. Trigonometry. Alamak. Kenapa saya punya pen. Ish. Okay, remember back kita kalau nak cari resultant force yang you dah belajar, sama ada you gunakan rectangular component fx, fy. Ini 2D This is not 3D. Ni cerita 2D. Kita buat exercise untuk yang sebelum ni. Untuk sebelum ni yang kita belajar. So kita ada dua cara. Rectangular component yang fx, fy, pakai cos ke, pakai sin ke. Tapi saya nak komputer saya dia lag, so nak tulis tu dia jadi silap-silap kadang. So tapi kita nak pakai trigonometry. So maksudnya kita nak guna sin law lah, sin ataupun cosine law. Okay. So ini kita nak find resultant force Fr in terms of magnitude and also dia tak suruh cari direction of the resultant. Sebab apa? Sebab apa dia tak perlu cari direction of the resultant? Sebab apa? Sebab dia dah cakap dalam tu if the resultant force. Yes, because it's already stated that the resultant force is directed vertically upward at y-axis. So we know that the resultant force macam ni, straight away along y-axis. So macam tu. Okay, so now kalau kita tengok okay, yang dia nak theta. So theta ni adalah angle between theta. Okay, dia nak FR dengan theta. Theta this one lah,
from the angle between y-axis or the angle between resultant force and 500 Newton. Okay, dia nak cari theta ni. So this is the problem statement. After that, what you have to do? You have to kena apa? Kena buat apa lepas tu? Free body diagram. Yes, you have to draw a diagram. Jadi diagram apa yang kamu nak draw ni? Nak draw apa dulu? Because we want to use trigonometry. Means you have to draw parallelogram first. Why? Because we want to get the triangle from the parallelogram so that we can use sine and cosine law. Jadinya, okay, parallelogram dia sengit tak sama. Dia patutnya kena selari lah. Selari. Selari. Ni macam ni selari. Okay, kalau tak nampak kita buat besar sikit. Alright. Macam tu, tegak macam ni. Kenapa kita dah tahu tegak? Because dia dah bagi tahulah direction dia. Patutnya kita kena buat dulu dia punya parallel line ni. Parallel line with the FA, parallel line with the F. Then you get the resultant dari straight macam ni ataupun panjang penjuru dia lah. But because this question is already mentioned that the resultant force is directed along y-axis, positive y-axis, jadi saya dah buat siap-siap ke atas tu lah. We know that this is 30 degree. Okay, theta tak tahu. So which triangle that you want to use? Which triangle that you want to use? Left hand side or right hand side? Right. Saya ikut kamu, saya tak ada masalah because we know that both can be used. But right, kita ambil yang kanan lah atas permintaan student saya. Tengok saya menunaikan permintaan student saya. Walaupun saya boleh ikut je buat sebelah kiri. Okay, tapi saya ikut kanan. So we have 30 degree here. 30 degree, Masya Allah, sabarkan aku. Subhanallah. 30 degree. F, we know that this is 900 Newton. Okay. Resultant tak tahu. This is a FR, we do not know. FA is 500 Newton. Where is theta? Where is theta? Theta, where is theta? Theta, it should be located this one. So lepas tu nak pakai apa ni? Nak pakai apa? Sine law. Okay, if you want to use sine law, is it enough information? Cukup, boleh. Nak cari apa? You use sine law to find which one? To find which theta. Okay, boleh. Sebab kita tahu dia cross kan. So sine 80 divided by 500 Newton and then equal to sine theta divided by 900 Newton. So you get the sine theta. Okay, sine theta. Subhanallah, 900 Newton. Masya Allah, sabarlah. Okay. You know how I am struggling to write the number. Laptop saya sebenarnya sebab semalam tak tutup lagi. Itu dia jadi apa? Dia RAM dia ni lah kan, memori dia dah pakai ni kan. Jadi hari ni dia agak slow sikit. And then sebab ada meeting lain yang saya buka ni. Ada meeting fakulti lah, tapi saya mute sekejap. Tu yang dia jadi agak berat sedikit. So struggling saya nak menulis this one. 500 Newton. Okay, dah semua wajib. Okay, so you get theta. You can calculate theta. Theta berapa? 64.1. 64.1. So everybody get the same thing, sama lah. Tak ada salah kelas tak ada careless mistake when you calculate using calculator. So it should be okay. 64.1. Okay. Lagi nak cari apa? FR. FR macam mana nak cari? So you nak pakai apa? Nak pakai apa FR?
FR. Any formula that you want to use? Cosine, sine law, which one? Sine law. Cosine boleh, sine law pun boleh. Tapi kalau saya pakai sine lah. Saya pakai sine sebab saya dah boleh tahu angle opposite FR ni. Angle between 900 and 500 Newton. Kalau nak pakai cosine boleh juga sebab kita dah tahu 64.1 ni. So dia pakai yang cosine sebab panjang sangat nak tulis. Kita kan nak kerja yang senang. Kerja senang dapat jawapan kan. Macam tu selalu macam tu kan. Allahu Akbar. Subhanallah. Okay, jadi kita ambil FR. Okay, but first we have to calculate this angle lah. So this one 64.1 plus 30, 94.1. Right, deduct with 180. 180 tolak 94.1 berapa? 8? 85.9. Betul? Saya congak ni. Kalau tak saya tak betul ya. Betul. Betul. Kadang congak tu overconfident pula kan. Tiba-tiba salah. Okay, so FR sin 85.9 equal to kamu nak pakai yang mana? 500 or 900? 500. Kalau saya pun saya pakai 500 lah because 30 degree tu confirm dah betul lah. 500 Newton. So you calculate lah the resultant dia. Okay. Resultant magnitude for the resultant will be berapa sebab saya nak buka satu lagi soalan. Alamak. Berapa kira? Saya nak buka. Apa ni? Lama tekan calculator padahal pakai ni je. Berapa ni? You all calculate or not? Ke tunggu jawapan orang? Kalau saya tekan calculator dah dapat dah jawapan dia dah. 997.44. 997. Ada dapat jawapan lain tak daripada 997? Point berapa tadi? 44. 4. Ada dapat jawapan lain? Sama, madam. Okey lah tu. Ada sama, okey lah. Chances untuk betul tu memang confirm lah. Kalau tengok jalan kerja dia dah memang betul dah. Ini jalan kerja dia. Alright. So okay. Right. Ini senang je. Ini memang senang lah. Okay. So sekarang ni saya tak nak bagi soalan yang C1. Soalan C1 dia buat question enam. Saya ambil daripada buku.
Class, can you hear my voice? Yes, Yeah, madam. madam. Tadi tak tahu tiba gelap aja. Saya punya internet connection kot. Tiba gelap saja. So can you see the engineering mechanics static books, e-books that I tengok dia blank. Okay. Nampak tak? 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 Can you see this one? Can you see the books? Something. Kau nampak ke? Dah habis masa kat sini je. Nampak. Okay, jap. Saya ambil soalan dia. Not this one, not this one. Question. Okay, right. Okay, we go to question 2-4 here. Oh, no. Okay, betul lah 2.4. So you can see the figure 2.4 below there, right? This is figure for question 2.4. Okay, if theta is equal 60 degree and F is equal 450 Newton, determine the magnitude of the resultant force and its direction measured counterclockwise from the positive x-axis. Okay, when you read this question, compared to the previous one, can you detect any different information related to resultant force that is stated in the first question but not in this question? Boleh tak you detect, boleh tak you cari information yang ada pada soalan tadi, yang soalan previous one tadi, dia bagi tapi dalam soalan ini tak ada. For resultant force, dia mention. Apa dia agak-agak? Tengok balik soalan question berapa tadi kita buat? Question 3 Question 3, tak silap saya. Apa perbezaan dia? Direction. What about the direction? The direction of the resultant force, it is mentioned in the question. Dan dia kata directed along positive ataupun dia kata directed vertically upward at y-axis. So we are now confirm that the resultant force, it is vertically straight, 90 degree from x. Tapi for this question, it doesn't mention for 2.4. Okay, for 2.4 it doesn't mention. You can see 2.4 and 2.5 dia ada perbezaan dari segi nanti you boleh try lah buat untuk yang 2.5 kalau you rajin. Kalau you rajin lah. Kalau tak berapa rajin. Mana pula hilang dia. Sana. Yang ni ada. Kenapa yang ni tak ada? Okay. Sebab yang tadi tak ada dugaan betul saya nak mengajak kamu ni. So kalau you baca extension setting. Sekejap. Saya buka balik ni sebab yang ni dia tak tools untuk saya draw. It take ages to display. Let me go to page number. Okay,
So from the first question tadi tu kita dia ada kata directed along, sama macam point 5 lah. 5 it directed, the resultant force is directed along positive y-axis. But for question 2.4 it doesn't mention. So apa maksudnya? Kalau it doesn't mention, so we cannot assume that the resultant force is here. No. Okay, jadi it will be like this. Boleh jadi macam ni. Or the resultant force can be in this position. Right, in quadrant, second quadrant. Okay. So how to verify? Later when we find the direction for the resultant, baru kamu akan tahulah. Yang ini in terms of drawing, dan juga kalau kita tengok ni for F is 450 Newton. This one is 700 Newton. So logically dia akan berat ke sebelah kiri lah sebab 700 Newton ni. Logically macam tu lah, secara logiknya macam tu. Jadi kita boleh kata possible dia macam ni lah. Okay. So now we know that the resultant force is not directed along y-axis. Bukan. Jadi kita tak boleh nak simply gunakan information yang dalam soalan kamu tu directly. Nanti you check dengan group C1, soalan nombor 6 soalan nombor 6. Apa yang diorang buat? Compare kan, fahamkan keadaan tu. Okay, sebab yang soalan nombor 6 tu sama macam condition yang macam 2.4 ni lah. Tapi saya tak bagi contoh yang sama because because for tutorial class online ni selalunya macam tak banyak soalan yang kita dapat discuss. So jadi saya nak memperbanyakkannya, saya kena buat macam tu. Okay, so after we have draw the parallelogram, you want to use, you have to draw the triangle. So which triangle that you want to use? Left or right? Left or right? Left. Left. Okay, kalau Mercury, if you insist to use left, nanti when you want to find the positive x-axis ni, the positive lah, direction ini, when you want to find the direction, dia panjang lah sikit cerita dia. Tapi kita boleh buat. Okay, katalah you nak kiri juga Okay, boleh, tapi panjang sikit lah cerita dia. Right, so kita ambil kiri. Remember direction of the resultant force we measured from positive x-axis. So it will be from this to this one. Ni you punya angle dia. Itulah letak simbol. Okay. So from here to here. Jadinya kalau nak cari direction resultant, kamu kena tahu angle mana. Kalau daripada sini, kita dah kata dah finding the direction of the resultant force. Direction of the resultant force we measured from positive x-axis. Daripada positive x-axis pergi ke resultant. So by right, kita kena tahu sudut apa. Theta ni 60 dah. Kita kena tahu apa untuk cari ni direction dia. Direction of the resultant equal to theta plus, you need to find angle between, angle apa ni? Angle between, tengok betul-betul gambar ni, tak nampak zoom kan. You try to zoom further. Nak tambah apa ni? Nak tambah yang mana? Angle mana? Ke just theta? Ataupun theta is already 60. Direction, if you understand that I stated that direction is measured from positive x-axis to the resultant. So macam mana kita nak tulis ni? Theta plus apa? Theta plus apa? Theta plus
Is there anyone here? Is there anyone here still available that can give response to me? Anyone? Dengar tak suara saya ni? I feel like I'm talking to myself. Dengar madam. So based from the figure, agak-agaknya nak cari direction. Nampak tak direction ni? Right, it's given from positive x-axis, angle that from positive x-axis to resultant. So jadi kalau kita nak cari angle ni macam mana? Theta campur apa? Theta kena campur apa? Angle apa? Angle apa? Angle between FR yang ya. F500. Tak susah pun nak sebut. Angle between FR and F, which is we don't have label yet. So kita nak label apa-apa, label lah alpha contoh. So this one theta plus alpha. So kena cari alpha lah. Okay. Kalau pakai triangle yang sebelah kanan, senang, straightforward. Tapi kalau you pakai sebelah kiri, okay, kalau you pakai triangle ini, triangle sebelah kanan lah. Kalau you pakai triangle sebelah kiri, okay. This is your triangle. This is the F. 700 Newton. Okay. Resultant. Okay, yang ini kalau untuk yang right and side triangle. Ni formula dia. Kalau you pakai kiri, agak-agak macam mana you nak dapatkan? Sebab you pakai yang kiri. So apa information yang kita ada? We have 700 Newton, F is 450 Newton. Okay, do you know this angle? Do you know this angle? Do you know this angle? No. No. Do you know this angle? Yes. Kalau yes, berapa? 60. Are you sure it is 60? 75. How do you know 75? This one, angle ni. Do you know this angle? No jugalah kan? Because this is alpha. Do you know this angle? This one. No. No? Boleh cari tak angle ni? Ni. Kat bucu ni. Kat bucu ni. Can you get this angle? It's not 15 ya. 15 is this one. Sini 15. Can you get that angle? No. Yes, we can get the angle. How? Don't know. How? How to get Sine, this angle? sine law. No, it's not using sine law. It's just a simple mathematics. The information is already there in the figure, in the question. You can get this one. Abah tolak bagi. Siap dapat. Tak boleh fikir? Ish, takkan tak boleh fikir. Kita tak ada masa ni. Boleh. Parallelogram, angle in parallelogram. Can you refresh back your memory on finding the angle?
angle in parallelogram. That is the key point. That is the keyword. 360. Okay, Chris. Okay. Okay, let's say this is alpha. Okay, zigzag alpha. This one kita letak beta. Okay, yang ini kita letak alpha, beta, gamma. We put gamma. Banyak sangat dah. Ha. Okay, alpha, beta, gamma. Okay. 300, okay, gamma. 360? Nak tolak apa? Nak tolak. Bagi dengan 2 memang kita tahulah. Takkan tak nampak dah. Nak zoom lagi besar ke gambar parallelogram dia? Besar. So that you can find the angle. So 360 nak tolak siapa ni? Tolak siapa? We want to find this angle. Parallelogram. Angle, macam mana nak cari yang kat bucu ni. Total 2 ni kita tahu ini dengan bucu ni, yang ini sama. This one dengan this one sama. Ini pun adalah gamma. Sama. So dia minus alpha lah. Minus alpha. Mana alpha tak tahu, beta pun tak tahu. But we can find the gamma. Kita kena cari gamma ni dulu ni. Kita kena cari angle between 450 and 700 Newton. Come on. Ayah. Minus 135. How do you get 135? 180. Wait. 135. Yang mana dapat 180? 180 tolak 60, lepas tu tambah 15. Complicated memang. 180 tolak 15. Tolak 60. Okay. Ataupun sebenarnya. Tu. Lepas tu? Lepas tu tambah 15. Dapat 135 lah, ataupun kita boleh kata 90 degree ni. 90 degree plus 15 plus 30 degree, you also get 135. Sama je lah. So 135 divided by 2. So gamma dia berapa? Gamma is, ataupun you kata 135 tolak 180 pun boleh juga. You get 45. Wah, merah-merah semua ni. Mau gila ha. Sebab tak nampak dia jadi complicated ke. Okay. Sebab tu you kadang-kadang bila ada banyak-banyak ni you kena ni lah. So ini adalah, sebab tu kalau you buat kiri dia nampak lagi complicated lah. So sebab angle, kedudukan angle dia ni 45. Okay, 45 degree. So kalau kita nak cari direction nanti, untuk cari direction kan, you punya formula untuk yang sebelah kiri untuk cari direction dia. So you punya formula adalah 180 plus 15. Okay. Direction ni kena tolakkan dengan beta. Ni kalau you pakai yang sebelah kiri. Kenapa 180 campur 15? Sebab kita ambil keseluruhan ni dan kita tolak angle beta ni. Because we want this one only. Sebab tu kalau saya akan ambil sebelah kanan lah. Saya akan ambil sebelah kanan sebab lagi senang nak nampak. Dia dah complicated gambar ni. Can you follow me? Can you understand the process to finding the direction? Ini baru finding direction, baru tulis formula. Boleh? If you have anything that is not clear, just mention to me. Okay, so siapa yang cakap tadi? Fatin Fatin. Betul ke nama dia?
Salah, Izatun yang bercakap tadi. Izatun ke? So Izatun dah faham, nanti tanya dia lah. Tanya dia lah. Kalau tak boleh dengan saya, tanya dia. Kalau dengan saya tak faham, at least Izatun faham saya, then you can ask Izatun lah. Macam tu. Okay, so ini kalau kita nak cari direction. Okay, nanti kita kena carilah maklumat-maklumat dia. Baru tulis formula, belum lagi kira. Okay, belum lagi kira. Ya Allah, lamanya. Lama gila. Slow sikit sebab tadi pun kita start dengan internet lagi. So, ada nanti kamu akan ada missing something lah. Tapi tak apa, nanti kita continue minggu depan. Okay, kita habiskan ni. We finish up this question. Right. Okay. Now, for this triangle ni, kecil ke besar? Ataupun nak saya lukis balik supaya bagi besar supaya kamu nampak? Kalau rasa tak nampak serabut, saya akan lukis balik. Mana-mana. Boleh ke tak? Boleh. Boleh. Kalau boleh saya pakai je yang triangle tu, tapi saya rasa macam serabut je, korang tak ni ke? Madam lukislah balik. Itulah saya rasa macam serabut je. Okay, ni kita clear dulu. Ini tak payahlah sebab kita dah tahu dah semua, kita dah ada information dia. Okay, kita dah ada information dia. We already have the information. Okay. Saya nak pakai yang sebelah kiri. Okay, ni tadi soalan dia. So, kita ambil sebelah kiri kan tadi, kita ambil yang kiri. This is F. I think kan kalau you ada adik you punya lukisan lagi lawa daripada saya ni ha. Kalau you ada adik yang umur yang kindergarten punya ni kan lagi lawa daripada saya sebab nak lukis ni guna pen bukan actual ni dia jadi kurang sikit lah. Okay. I thought dah besar, tak besar juga. So tadi kita kata this is gamma which is 45. Okay, this is alpha. Okay, this is beta. This one is 450 Newton. Am I right? 450 Newton based on the question. Kalau siapa yang ada kopi balik tadi, betul 450. 450 and then this one adalah 700 Newton. Okay, so kita cari dulu magnitude dia. Magnitude macam mana nak cari? This is the FR, magnitude FR. Magnitude FR, you're going to use sine law, cosine law. Which one? Cos law. Sine or cosine? Sine, okay. So just put it in all the information in the formula. 700 squared plus 450 squared. Negative pula. Subtract with 2. 700. 450. Cos 45. Continue below. And then square root. Okay. Square root your answer. Ataupun kita letak kat sini. Nanti lepas tu you square root lah. Square root your answer. Dapat FR berapa? Dapat FR berapa? Dapat FR? Dapat FR. What is the value
for FR or the magnitude for FR? Jangan lama sangat tekan calculator tu. 497.01. 497. Where is my pen? Okay. 497.01. 01. Any other answer? Sama. Sama. madam. Okay. Sama-sama. So 497.01 we get the magnitude and direction. Before this we have write the formula. Direction. Kita kata kita ambil daripada ni sampai sini. Kemudian kita tolakkan yang tadi tu lah, beta. Kat sini kan beta kita. Okay, ni beta. So 180 plus 15 minus beta. So how to find beta? How to find beta? How to find beta? Beta berapa? How to find beta? You want to Sine use law. cosine? Okay, sine law. So beta sine beta divided with 450 Newton equal to, okay, you nak pakai apa? FR lah. FR because we have the angle is for gamma which is sine 45 degree. This one is 497.01 Newton. So beta you get, kalau tak nak pakai beta, you nak pakai ABC pun tak ada masalah. Ikut suka hati kamu lah. Nak pakai ABC as long as you label in your diagram so that your examiner pun akan tahu kat mana yang dia refer. Kalau you tulis kat sini beta tapi tak tunjuk beta kat mana, nanti markah gambar ni kurang lah. Okay, so beta dapat 45.33. 45.33 degree. Okay, so you get the direction, tambah, tolakkan dengan ni. So dapat beta adalah 149.67. 115. For 15. Ha? 15 je? 149.67. Oh, 149. 0.67. 0.67. Okay, 149. So more than 90 degree. Okay, sebab kita tahu resultant dia kat sini kan. So more than 90 degree but less than 180. So this one lah, 149.97. Okay, kalau kita pakai triangle yang sebelah kanan, formula untuk cari direction dia tadi berapa? Theta tolak, theta tolak pula. Theta tambah alpha. So you cari alpha. Cari alpha. Sebab alpha kat sini sama juga dengan alpha dekat dalam triangle yang sebelah kanan tu. Same thing. Cari alpha. Pakai sine law juga. Alpha dapat berapa? They're supposed to get the same thing. Sepatutnya akan dapat sama. Kalau kita pakai triangle yang sebelah atas, this is F. Kira cari alpha. Sementara saya lukis balik ni. Ini adalah 7. Ya. Dia patutnya panjang lagi kat sini. Dapat alpha berapa? Kira alpha berapa? Newton. 400 Newton. Ini alpha. Ini yang right inside. Okay, this is beta. This is 45 degree.
Dapat alpha tak? Alpha. You kira je, masuk je dalam ni, cari alpha. Alpha berapa? So ni. Alpha 700 Newton, FR 497, sin 45. Alpha dapat? Dah ambil masa dah ni. Cepat. P 39.67. Alpha 89.67. 67. Okay. So kalau you pakai yang sebelah kanan, we have write the formula that the direction is alpha plus theta. Alpha plus theta. Theta is 60. So you get 149.67. Sama je. Ni pun 149.97. Sama lah. Okay. Boleh? Buat balik lah. Nanti buat balik elok-elok. Cantik. Okay. Saya tak sempat nak buat lagi satu dengan kelas kamu. Kelas C1 saya dah bagi semalam. Kelas C2 ni tak sempat. So tak apa, nanti kita ada benda yang saya mungkin akan bagi minggu depan lah. Alright, untuk soalan yang kamu kena buat minggu depan, boleh try dekat, tak apa, nanti saya bagi dekat dalam WhatsApp lah ya, sebabnya kita dah lebih daripada 2 minit ni. So saya tak nak ambil masa lama-lama, dah lebih dah 2 minit ni. Untuk group C2, saya akan bagi nombor-nombor yang you try buat untuk minggu depan lah. So minggu depan kita banyak sikit soalan kita boleh discuss. Boleh? Any question? Dah. No, madam. Tidak, madam. Wah, saya, jangan bagi saya kesunyian seorang-seorang cakap tau. Cakap macam orang gila pula saya rasa. Alright, so next class hopefully ada interaction lah, so that tak adalah saya rasa macam saya ni macam mental kot cakap seorang-seorang macam tu kan, macam tunggu jawapan, tak jumpa jawapan. Right, so I think that's all for today. If you have any problem macam tadilah Danish tanya, Danish kot nama tadi, kata kalau ada nak tanya nak PM boleh, tapi janganlah PM malam-malam apa semua tu, sebab dia kira macam adab lah kan, sebab kita nak tanya soalan tu pada orang yang akan memberi jawapan, so maksudnya kita kena ikut time dia macam tu. So kalau waktu lain bukan malam tu mungkin kalau malam saya tengok, kalau saya tengok pun nanti saya tak akan jawab. Kalau saya jawab tu maksudnya ada masa lah untuk saya menjawab untuk kamu. Selalunya saya akan macam jangan expect lah malam tu akan dapat jawapan secepat yang mungkin. Okay? Boleh kalau ada apa-apa tanya tau. Jangan biar simpan terbuku di hati, lama-lama nanti memakan diri. Oh lama. Right. So okay, so I think that's all for today. Thank you very much. See you next week. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, madam. Thank you, madam. Okay, bye. Bye. Hello.